Anda masih lagi menonton Buletin Awani jam 12:30 hari. Dan untuk makluman, kerajaan sedang mengkaji tuntutan QPEX untuk menaikkan gaji penjawat awam sebanyak 35%. Ini susulan pendedahan QPEX bahawa masih ada sebilangan besar penjawat awam yang bergaji di bawah RM850 sebulan. Dan untuk laporannya seterusnya, kita bersama dengan wartawan Tan Sulin di Putrajaya. Terima kasih rakan tugas di Studio Kertas Setiausaha Negara Tan Sri Ali Hamzah berkata kerajaan sedang merancang kenaikan gaji pokok bagi golongan penjawat awam yang bergaji di bawah RM850 sebulan dan kata beliau perkara itu akan diumumkan dalam masa yang sesuai selepas beberapa pertimbangan dilakukan antaranya termasuk mengkaji kesan pelaksanaan cukai GST dan menilai kedudukan kewangan negara dan beliau berkata demikian dalam sidang media pada majlis penyampaian anugerah penghormatan cemerlang 2014 bagi jabatan Perdana Menteri di Putrajaya dan kita dengarkan dahulu apa kata beliau. Perkara ini semua adalah dalam pertimbangan sebenarnya. Yang pentingnya kita perlukan masa, kita perlu lihatkan impak GST dan juga tentang kedudukan hasil negara dan juga dari segi apa pengurusan kewangan negara pada keseluruhannya. Salah satu matlamat utama kita ialah untuk mengurangkan defisit kerajaan. Tetapi isu-isu berkaitan dengan kebajikan pejabat awam ini memang menjadi prioriti kepada kerajaan. Jadi sekiranya ada lebihan dan sebagainya dari segi hasil negara, pejabat awam juga akan dapat menikmati mungkin sebahagian daripada hasil lebihan yang diperolehi. Jadi apa yang saya meminta pada QPEC ialah kita sedang kaji memorandum yang mereka berikan dari segi pelaksanaan. Apa juga permintaan mereka itu bergantung kepada kedudukan kewangan negara dan juga dari segi masa pelaksanaan itu akan ditentukan kelak. Dan tadi adalah sedikit sedutan daripada sidang media oleh Tan Sri Ali Hamzah berhubung isu kenaikan tuntutan QPEX bagi menaikkan gaji penjawat awam yang berjawat yang mendapat gaji RM850 sebulan. Dan akan jelas sekali lagi gaji RM850 ini adalah sebenarnya hanya gaji pokok. Selepas ditambah dengan allowance dan sebagainya, ia dapat mencecah RM1,200 sebulan. Dan tegas Ali Hamzah juga hanya 370 pegawai sahaja yang tergolong dalam gaji bawah RM850 sebulan dan bukannya 400,000 penjawat awam yang dilaporkan dalam media sebelum ini. Dan jumlah keseluruhan penjawat awam adalah sebanyak seramai 1.61 juta orang. Dan pada majlis pada hari ini juga kita menyaksikan seramai 1,966 warga cemerlang yang menerima anugerah perkhidmatan cemerlang Jabatan Perdana Menteri bagi tahun 2014. Dan mungkin itu saja laporan buat masa ini. Kembali bersama rakan tugas di studio.